Hah? Oke, oke. Nanti kita patah. Kamu naik Grab. Grab. Boleh, Pak? Grab lah. Hah? Grab, Grab, Pak. Oh, udah lah. Siap. Gini-gini lah kau. Tadi apa dia cakap dia T-Rex tu berapa kilometer? Berapa kilometer? Berapa kilometer? Pernah ya? Pernahnya jauh lah, sedangkan ya. 1 kilometer pun jauh. Jadi kita pergi. Tapi itu dah bilang anu kalau lalu bawah itu kalau pakai pakaian kerajaan. Tapi kalau itu ya. Lounge, enggak mungkin kita sini. Oh macam, oh ada mungkin. Satu jadi bawa. Yang lain tidak air kah? Ini yang ladies nih. Oke, pun lah minta dinas. Oke, silakan Jeffrey. Anywhere you like. Anywhere. Tengok. Siapa nak apa hanya. Tapi di tangan saya ada voucher. Shell voucher. Siapa nak? Anak tak apa. Senang saja. Saya akan bacakan soalan-soalan. Boleh jawab? Mari sini. Jawab. Jawab betul. Angkat voucher. Senang saja. Boleh? Boleh? Nak cuba? Mana pembantu saya, soalan-soalan saya? Mana Irman? Tepukan kepada Irman. Awak kenal Irman tak? Hello? Kenal Irman tak? Kenal Irman tak? Kan dia ada lagu tu. Ku coba ungkap tampil ini, kisah antara kau dan aku terpisah jauh ruang. Oke, Man. Kita bagi soalan. Kita ada, we have 26 question. 26 soalan. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Mai sini. Habis itu, betul, ambil voucher. Salah, okay, no problem. Next. Boleh? Boleh mula?
Ustaz, assalamualaikum. Dolar almaru alaina min saniyat alwada. Oke. Ustaz, saya bau nasar. Oke. Soalan yang pertama. Jeng jeng jeng. Oke. Semua ini pekerja warga setia Sabah Ilaban Seyed. Oh, tak setia. Hey. Hey. Hello. Semua ada kamera lah. Nanti SQ tahu siapa yang tak setia. Lagi sekali. All of you, you are loyal to Sabah Ilaban. Bagus. Soalan yang pertama. Ceng, ceng, ceng. Ustaz, berapa tahun dah kau dengan Sabah Ilaban? Hah? Berapa tahun? 20 tahun? Tuh. So, kau kena jawab yang pertama. Tak, 20 tahun tau. Sekarang berapa umur kau? Haa, 20 tahun lama tu. Okey, soalan tak apa Ustaz, gula-gula kan? Tak apa Ustaz. Soalannya, in which year the first 7-Eleven outlet atau store in Malaysia? Dalam bahasa Melayu, pada tahun bila outlet pertama 7-Eleven? Ke depan tepukan. Nanti dulu kenalan. Siapa nama you? Farah. Tepukan Farah. Farah dari branch mana? Merchandising. Okey. Jawabannya tahun 1984. Jurubahasa. Dia bahkan jawapan betul tak betul? Oh, jawapan ini. Tepukan Farah yang pertama. Silakan. So apa dia boleh buat dengan voucher ni? Ada yang tanya saya, apa dia boleh buat dengan voucher ni? Dia boleh isi minyak, make up. Cuma dia tak boleh guna voucher tu untuk beli rokok dan touch ego. Yang lain boleh. Nak beli Maggi boleh. Nak beli buah boleh. Nak isi minyak boleh. Okey? Soalan kedua. Siapa nak try? Halo? Siapa nak try? Soalan dulu. Okey. Ini complicated kalau tak faham. Please name the parent company of 7-Eleven Malaysia. Apa nama? Apa nama? Parent company, ibu syarikat yang apa? Mehli. Tepukan. Siapa nama kamu wahai anak? Lisa. Miza, kau dah kahwin ke belum? Tak kahwin lah. Tak kahwin pula. Okey, apa jawapannya? Percaya holding? Percaya. Betul? Dia kata percaya holding.
kembali ke sana. Tak ada kemungkinan itu, betul. Tapi kita nak spesifik. Spesifik. Jangan. Kalau you jawab penyayang holding, terlalu umum. Betul tak? Betul tak? Berjaya time pun berjaya holding juga. Betul? Kita nak spesifik. Pandai. Soalan. Apakah nama parent company 7-Eleven? Nama dia apa? Silakan. Pengacara tak pandai tengok sini. Lemak manis amboi amboi, santan kelapa ala amboi amboi, kupandanglah manis amboi amboi amboi, anak siang berjawapan. Lagi dah jawab dah tadi berjaya bukan? Itu besar, terlalu besar. Bagilah. Yes, I like that. Come. Harap betul. Apa dia? Ya. Dia mesti ada siapa yang juga. Yes, tulis kangsen tanya pasal jong tanya. Si cu minta cia cu peci jeng sesuai menanya. Lagi berjaya lagi bukan? Kan. Okey, saya bagi jawapan lah sebab dia keliru. Mesti keliru. Jawapan dia ialah convenience store. Soalan yang kita tukar. Soalan. What's your name? Yeah. Where you from? Where you from? Sabah. Sabah. Tinggi. Baru. Tinggi lagi. Sayang. Kamu saya. Dua pula. Satu. Pula lain satu. Cepat. Cepat pula Indonesia. Okey. Soalan kedua. Soalan ketiga. Okey, sambung. Seven Malaysia Holding dan Berhad. Wow. In what city? Bandar di mana? 7-Eleven yang pertama dibuka. Bandar mana? Bandar mana? Bandar Malaysia ni banyak kan? Johor Bahru ke, Sumpah ke, Kinabalu ke, bandar bukan kampung, bandar! Tak mari sini! Mahmus tak mudah mudi, bertemasya dan menarik. Asyik. Eh, matching tak? Matching tak? Matching! Ha, bandar mana? Jawapan dia betul? Bukit Bintang! Jika tahu tak? Ini memang muka Bukit Bintang ni. Sambung! Sudah berapa banyak outlet 7-Eleven in the whole Malaysia? Get off! Berapa banyak dah? 1,000? 2,000? 5,000? 9 baris. Siapa yang try? Mari buat. Berapa banyak dah? Berapa banyak? 25. Yo, tepat. Sekejap. Awak dari branch mana? Merchandising. Awak tahu tak? Tahu. Dia jawapan dia paling tepat. Mestilah dia tahu. 2,566 outlet. Dahsyat. Ini orang yang setting. Baca isi minyak, isi perut.
Soalan seterusnya. Okey. Sebutkan negeri-negeri atau state yang ada Seven Cafe. Please name the states that have Seven Cafe. Yes, lady, come. Sana saya ada nampak. Yes, come. Tepukan. Siapa nama puan? Hawa. Hawa Adam. Hawa dan Adam telah dipertemukan di Nun Surga. Akhirnya dicampak ke bumi. Dapat dia lah. Terengganu dengan Negeri Sembilan. Melaka. Anu Melaka Negeri Sembilan tu. Semua salah. Okay, stop. Hey, stop.